Salah satu isu yang berbangkit juga, saya pohon supaya kerajaan untuk menjelaskan fungsi dan peranan agensi-agensi agama di bawah Jabatan Perdana Menteri supaya salah faham tentang agama tidak akan terus berulang. Dan Tuan Dipertua, saya nak sebutkan bagaimana sebuah parti politik yang berdaftar bernaung dengan pendaftar pertubuhan boleh menjadikan matlamat penubuhan parti tersebut dan cita-citanya bertentangan dan bercanggah dengan perlembagaan. DAP nak wujudkan sebuah negara sekular, nak menghapuskan keistimewaan Melayu dan banyak lagi dasar-dasar yang menyimpang speaker, daripada speaker, speaker, saya perkara yang sepatutnya selari. Pelanggaran jepah bila dibangkitkan peraturan, saya layan, saya dah nyatakan. Silakan Yang Berhormat Jelutong. Terima kasih, Tuan Bapa Speaker. Kenyataan tadi, walhal waktu dah bertamat, tapi saya memandangkan saya membangkitkan peraturan mesyuarat, saya gunakan peraturan 36. Mengeluarkan sangkaan jahat, mengatakan bahawa DAP ingin menghapuskan keistimewaan orang-orang Melayu. Kenyataan kita dengar tadi, Pengkalan Cepa dah terlanjur. Saya minta beliau tarik balik kenyataan itu. Baik, Yang Berhormat Jelutong, saya nak tanya soalan, satu soalan sebelum saya buat keputusan. Adakah DAP berhajat sedemikian? Timbalan Speaker, memang tidak. Bagus. Kita lihat Pulau Pinang. Saya nak benda itu direkod, itu saja sebelum saya buat keputusan. So that, apa pendirian DAP? Jadi Yang Berhormat telah nyatakan tidak. Terima kasih. Betul? Betul? Okey. Yang Berhormat, Pengalan Cepa, Yang Berhormat, Yang Berhormat, tekan. Yang Berhormat, ya. Tekan. Yang Berhormat, Pengalan Cepa, sebentar. Yang Berhormat, Tuan Dipertua, di tangan saya ini Yang Berhormat, nanti saya tak habis cakap lagi. Dah, cukup cakap, tak habis cakap. Yang Berhormat, Pengalan Cepa, atas apa yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Jelutong 364 atas ayat itu, dan saya telah bertanya kepada beliau dan beliau telah menjawab itu bukan pendirian DAP. Tarik balik. Tuan Dipertua, macam tarik mana balik. Saya nak tarik balik? Ini di tangan saya, perlembagaan DAP disebut dalam fasa 2 mengesahkan lagi memulihkan perlembagaan Malaysia kepada rangka kerja sekular yang asal, iaitu sebagai sistem undang-undang tertinggi negara yang menghormati nilai demokrasi dan hak manusia dengan memberi hak saksama kepada setiap rakyat Malaysia. Disebut jelas sekular. Baik, Yang Berhormat, saya punya putusan tarik balik. Perkara yang Yang Berhormat sebut itu, jika tidak puas hati, usulkan kepada Dewan. Tuan Dipertua, kalau saya tarik balik, dia bercanggah dengan benda yang bertulis ini. Yang Berhormat, saya boleh bagi kepada salinannya kepada Yang Dipertua. Saya faham apa yang Berhormat niat tu dan bercakap tu nak disampaikan. Tapi dalam senario kita tengah berbahas ini, saya telah mendapat penjelasan daripada Yang Berhormat Jelutong, dan berpandu daripada itu saya memutuskan tarik balik. Dan jika tidak puas hati atas keputusan saya, 43 itu jelas lim kedua. Tarik balik Yang Berhormat. Tuan Dipertua, Jelutong seorang tidak berautoriti. Ini perlembagaan parti. Ya, Yang Berhormat. Jika dia bukan mewakili parti, jawatan dia apa pun dalam parti. Ini perlembagaan bertulis parti yang berdaftar. Yang Berhormat, ada lagi Tuan Dipertua. Saya bukan itu saja. Bagaimana deklarasi setapak mempertegaskan untuk memberi equality dan tidak ada lagi bumi putera dan bukan bumi putera. Duduk. Ini jelas dalam perlembagaan DAP. Saya selesaikan yang ini pula. Hari ini baca deklarasi Shah Alam lah. Cakap deklarasi setapak, baca dulu. Dah, kenapa tak ubah yang ni? Yang ubah apa? Sedangkan pemimpin UMNO sendiri minta. Yang Berhormat Bangi duduk. Yang Berhormat Jelutong duduk. Bagi saya selesaikan satu persatu. Ya, kalau tidak jadi pasal borong. Ya, Yang Berhormat. Tuan Yang Dipertua, 37.1, seseorang ahli tidak boleh mengganggu yang ahli yang sedang bercakap kecuali. Duduk, saya tak selesai lagi. Sudahlah. Duduk. Saya belum selesai lagi benda ini. Bila dia orang cakap ganggu Islam, kita yang boleh terima. Yang Berhormat, bagi saya tangan saya bercakap ni. Kalau ditambah-tambah lagi, berlerit-lerit. Bagi satu selesai satu dulu, satu-satulah Yang Berhormat. Ya.
Hari ini sesi menyelesaikan masalah. Yang berhormat Jelutong, please dengan izin. Yang berhormat, ya pengalaman jumpa, saya telah membuat keputusan tarik balik. Dan jika yang berhormat, saya nyata lagi sekali, saya tidak benda ini semua direkodat. Itu saja niat saya. Jika tidak puas hati atas perlembagaan DAP itu, usulkan supaya yang diputus boleh putuskan. Ya, saya kalau you bangkitkan juga, saya nak kena kaji duduk. Saya boleh buat keputusan on the spot. Saya tidak berlaku adil. Bila anda bawa dokumen, saya nak kena tengok. Barulah adil. Ya. Jadi yang berhormat, saya minta ditarik balik. Tuan Yang Dipertua, saya bersetuju dengan cadangan Yang Dipertua tadi. Ialah untuk tidak bersetuju dengan ruling Yang Dipertua untuk saya tarik balik. Dan saya akan kemukakan bukti-bukti ini kepada Yang Dipertua Dewan. Barulah, jadi betul. Kalau Yang Dipertua sedang berada di kerusi Yang Dipertua sekarang, nak menghukum saya tidak adil sebelum decision dibuat berdasarkan kepada yang apa yang tahu sebutkan. Tak, kalau boleh duduk sebagai hakim ni, tak boleh ikut perasaan. Kalau ikut perasaan, sakit jantung. Baik yang berhormat.